what's that? Masuk ni dalam file, buka file lain. Buka file lain. Siapa ringkau ke? So remark dia daripada bulan berapa ke bulan berapa lah. Hello, selamat petang. Boleh sharekan live saya hari ini sebelum hujan turun menyembah ke bumi. Okay, boleh sharekan live saya hari ini. Hari ini kita ada banyak stok baru. Kereta mampu milik, harga mampu milik. Siapa yang cari Proton Saga FL, saya dah ada stok. Savvy kita ada. Optra dan kita ada. Kelisa pun saya ada. Okay, sebelum tu sharekan dulu live saya ni. Share banyak-banyak dulu. Siapa yang belum like Taiwan Motor punya page, boleh lakukannya sekarang. Like kita punya page Facebook, dan juga boleh subscribe kita punya YouTube channel. Okay, dah lama sis tak bersiaran. Hari hujan hari ni pun agak mendung, so kita buat setakat mana yang boleh. Okay, siapa yang cari kereta mampu milik boleh datang ke pejabat kami di Taman Greenwood Gombak, belakang Shell. Okey, sebaris dengan Spimart dan kedai kita Color Kuning. Kita buka daripada pukul 9.30 pagi sampai pukul 7 malam. Isnin sampai Sabtu, hari Ahad 11 sampai pukul 4. So, mana yang berpeluang untuk datang weekend, kita buka seperti biasa. Okey, kita jangan tunggu lama-lama. Nanti hari hujan, jom kita pergi tengok kereta apa yang stok baru masuk. Siapa yang sedang mencari kereta-kereta mampu milik? Sis ada kereta mampu milik Proton Saga, Proton Savvy, dan kita ada... promotion sekarang Proton Preve 2013. Kita bagi harga 24.5. Memang hari dah hujan pun. Okey, ni Proton Saga FL 2014. 2014 kita bagi harga berapa? 17,000. 17,000 Proton Saga 1.3 FL 2014 ni, harga dia kita bagi 17,000. Ya ke? 11,000. 17,000 color putih. Yang color ni harga 11,000 ya. Nurul Asno, Azia saya belum ada stok lagi. Azia saya belum ada stok lagi. Kita dah jual stok kita yang 2 biji tu. Okey, lokasi kedai kita belakang Shell Taman Greenwood, sebaris dengan Spimart. Okey, kedai kita color kuning ni. Nampak nombor telefon ofis kita 6188-2222. So, siapa yang free boleh datang. Kita buka 9.30 sampai pukul 7 malam. Isnin sampai Sabtu, Ahad 11 sampai pukul 4 ya. Okey, ni Proton Savvy. Ni pun baru masuk juga. Proton Savvy ni kita bagi harga 4,000 ya. Tahun 2005, 4,000. Siapa yang berminat dengan Proton Savvy ni, datang lekas, datang lekas. Cepat apa, saya ada sebiji sahaja Proton Savvy 1.2 manual warna hitam. Kita buat sepantas kilat kita punya iklan hari ni. Okey, siapa yang cari Produa Kembara 1.3 manual, kita ada dekat sini. Yang ini versi auto auto 1.3 auto 2007. 11,000 saya bagi harga 11,000 ya. Dan kita ada Honda Accord 2009 2.4 harga 42,000. Okey, siapa yang berminat boleh datang sekarang ataupun boleh datang weekend ni. Okey, share juga live saya hari ni, share ya. Mercedes-Benz kita E230 2008 65,000. Okey, 65,000.
Dan kita ada Honda City. Siapa yang sedang cari Honda City? Ya, saya ada sebiji dekat sini. 1.5 VTEC Auto 2007. RM21,000. Kita bagi harga RM21,000 ya. Mamat Matfiz. Ya, kedai Cina. Kedai Cina. Razman, Myvi, saya dah habis stok eh. Kita baru saja jual Myvi. Okey, Hyundai Sonata. Siapa yang cari Hyundai Sonata? Saya ada dekat sini Hyundai Sonata 2007. RM13,000 ya. RM13,000 Hyundai Sonata. Dan kita ada BMW X3. Harga dah turun eh. BMW kita ni X3 ni RM78,000. RM78,000 BMW X3. Okey, sharekan live saya. Sharekan dulu. Okey, kita buat live dalam hujan lagi hari ni. Okey, yang cari 4x4 kita ada Triton. Triton saya bagi harga RM72,000 tahun 2016. 2016 Triton, siapa yang minat dengan 4x4. Kita bukan sahaja ada Triton, kita ada juga Ford Ranger Y-Truck 2015. Okey, sis bagi harga kasih sayang. Harga kasih sayang RM63,000 ya, RM63,000. Okey, Lian Chin, kedai kita di Taman Greenwood Gombak ya, belakang Shell Taman Greenwood Gombak. Boleh waste ataupun WhatsApp assessment kita, kita boleh send location. Okey. Wan Khaled, Izora saya ada lagi Izora, tapi tahun Izora saya tahun 2010. Ngamcun. Wan Khaled, saya ada Proton Izora. Proton Izora saya warna putih ya. Wan Khaled warna putih. Saya bagi harga kasih sayang hari ni RM20,000 Wan Khaled. Ni dia. Proton Izora 2010 1.6 CPS Auto ya. RM20,000 saya tawarkan harga. Berminat call saya sekarang 0361882222 ya. Hizami Forte, sorry saya tak ada. Nizam Abdul Hamid, Camry saya tak ada stock, sorry. Syafiqah Wajah atau Wira ada tak kak, harga berapa? Okey, Syafiqah saya ada Wajah 1.6 CPS. Okey, CPS tahun 2008. Sis bagi RM11,500. Saya bagi harga RM11,500. Harga kasih sayang ni. Siapa yang berminat call kita sekarang, sebab saya ada sebiji saja Proton Wajah. Okey. Nurul Hafizah, saya baru buka harga body saja dulu. Okey, siapa yang nak beli cash, siapa yang nak beli kredit, siapa yang nak beli loan bank pun boleh. Okey. Siapa yang blacklist, Sikri Sitos, AKPK. Saya dekat sini specialist yang boleh bantu anda dapatkan kereta mampu milik. Okey, kereta jenama Proton, Pro 2 dan kereta keluaran Japan. Okey, siapa yang nak beli cash, saya bagi harga Preve ni promotion RM24,500 ya, cash on the road. Okey, siapa yang tak ada duit nak beli cash, nak buat pinjaman personal loan, saya boleh bantu anda dekat sini. Okey, boleh call cari saya Nana. Okey, siapa yang nak beli loan bank pun boleh. Siapa yang blacklist, boleh masuk kredit juga untuk kereta Preve. Tapi bukan harga RM24,500 ya. Untuk loan harga lain. Atok Ahmad, Mercedes tadi berapa? Okey Atok, tadi Mercedes saya bagi harga RM65,000 ya. Mercedes tadi RM65,000. Okey. Syami, Mercedes Benz A250 saya tak ada, sorry bang, saya tak ada. Zalin, Azza saya dah jual, sorry. Evelyn Agat, Civic saya ada, Civic AK2, EK2 Convert EK9, yang tu saya ada RM60,000. Borhan Bob, ES5 saya tak ada ya, sorry, tak ada stok. Sai Vijaya Banu, Myvi saya tak ada, sorry, Myvi saya tak ada. Innova Astro. Okey, Astro warna Innova saya ada dekat sini 2.0 manual kita bagi harga kasih sayang. Saya bagi harga kasih sayang RM26,000 ya untuk tahun 2009.
Toyota Innova 2.0 manual ya. Okey, siapa lagi yang berminat dengan kereta-kereta selain daripada yang saya tunjuk pun saya saya ada. Okey. Yang baru masuk lagi kita ada sini Naza Sorrento. Hai sayang. Tak jual kan? Naza Sorrento 15,000 2011. Okey. Kelisa pun saya ada, kelisa 11,000 ya. Kelisa 1.0 SE Auto. Okey, jalan. Nampak. Kita ada kelisa. Saya ada Sorrento ni semua kereta-kereta yang baru masuk minggu lepas ya. Hari ni kita baru dapat buat live sebab kita cuti panjang kan. Jiwa kental. Hilux saya ada, Hilux single cab. Hilux single cab 2000. Ini 2011. 50,000. 2011 single cab 50,000 ya, 50,000. Okey, siapa yang berminat boleh datang ke lokasi kita di Taman Griwa Gombak belakang Shell sebaris dengan Spimart ya. Syafiq Muhammad, Izora saya ada Izora 1.6 CPS. Izora saya ada. Saya bagi 20,000 ya, 20,000 untuk Izora. Izora 1.6 auto CPS 2010. Okey. Azwandi kancil lampu pula saya tak ada. Okey, Madisham. Wajah saya bagi wajah 11,500. Wajah 11,500. Tahun 2008. 1.6 ya CPS. 2008 kita bagi harga 11,500. Siapa minat call kita sekarang 0361882222. Nampak tu. Nurul Hafizah, kereta Jepun ada model apa? Kita ada model Honda. Honda saya ada Honda City. Honda City saya ada Honda City 2007. Saya bagi 21,000. 21,000 ya. Okey, siapa yang datang daripada highway boleh nampak kita punya kedai. Saya agak terjerit-jerit di sini sebab kita berada di tepi jalan ya, di tepi jalan. Okey, Muhammad Syafiq 4x4 saya ada Ford Ranger White Truck 2015, kita bagi harga 63,000. Atau nak Triton, Triton saya ada 2016 72,000. Atau siapa yang berminat dengan IH? IH saya ni yang tahun dia ni IH tahun 97, tahun 97, 19,000. Siapa berminat dengan IH yang tingkap penuh ni 19,000 ya. Okey, Muhammad Zaid, Vios kita tak ada stock, sorry. Okey, Musa Muhammad Ali, location. Boleh tak call kita ataupun WhatsApp dengan assessment, Mus? Saya boleh send location directly ya. Okey, cantik Proton Pravia warna hitam. Ya, memang cantik. Kita bagi harga 24,5 on the road cash. Okey, siapa yang nak buat Grab, confirm lepaslah. Dan siapa yang tak ada duit nak beli cash, okey, kita kat sini boleh bantu anda untuk buat personal loan beli kereta ni. Okey. Tapi blacklist jangan teruk-teruk sangatlah. Blacklist sikit-sikit okey. Okey, siapa yang blacklist tak nak buat personal loan, nak buat credit side pun boleh, tapi bukan harga 24,5 saya jual. Saya jual harga lain. Saya jual harga lain dalam 27 macam tu. Okey, siapa yang nak beli cash boleh call sekarang, kita boleh bagi harga kasih sayang. Melayu jual kereta, peninglah siapa buat loan. Okey, ni customer live datang. Nampak? Datang tengok. Dengan ucapan, share lah live saya. Okey, Benz E200. Okey, Mercedes E200. Saya tinggal S280 ya. Nava Kuma, saya tinggal E280. Saya ada S280. Kalau E280 saya ada juga. 27,000 je.
27,000 ya. Zerin buat saya boleh ambil servis untuk interchange ya. Nak servis-servis lain pun boleh, inspection, tukar nama, nak renew rata insurans pun saya ada buat dekat sini ya. Okey. Okey, siapa yang cari persona, saya ada persona 2014. 1.6 auto, kita bagi harga RM21,000 ya. Dan kita ada manual juga tahun 2012, lagi murah RM17,000 persona ya. Okey, sayap terbang Saga FLX ada. Saga FLX saya tak ada. Saya ada Saga FL. Saya ada Saga FL. Okey, yang tadi saya tunjuk 2011, yang ini 2014. 2014 kita bagi harga RM17,000 untuk Proton Saga FLX. Ini model FLX. Apalah diorang update saya. Okey, ni FLX RM17,000. RM17,000 2014. Okey, ni warna putih. Yang tadi FL warna gold. Warna gold ya. Tiru Vikram, BMW M3 saya tak ada. Amir BK, Melayu jual kereta. Kenapa kalau Melayu jual kereta tak laku ke? Melayu jual kereta. Supportlah sikit Melayu jual kereta. Kan? Yus. Toyota Harrier saya dah jual, sorry. Nawi Muhammad, Mercedes C2000. Oi, banyaknya nombor. C2000 saya tak ada ya. Tak ada. Muhammad Syafiq, 4x4 saya ada. Ford Ranger White Truck saya ada. Dengan Triton. Dengan Triton ya. Saya ada stok. Peter C Van saya ada High Edge. 97, harga saya bagi RM19,000. Okey, tamu ni panjang sangat, saya ada yang kontot sikit. Kita ada Nissan Venet. Nissan Venet C22. Okey, kita bagi harga Nissan C22 berapa nak bagi ni? 2008. Kita bagi RM20,000 Nissan Venet C22. Okey, siapa yang Sikri Sitos AKPK nak beli kereta mampu milik, boleh. Saya dekat sini specialist, boleh bantu you all ya. Syafiq Muhammad, Izora saya ada RM20,000. Saya bagi RM20,000 Izora. 1.6 2010. Ni Innova. RM26,000 tahun 2009. Dan kita ada Chevrolet. Macam mana nak menyebutnya ni. Harga kita bagi RM21,000 untuk tahun 2010. 2010 eh. Yusof Lancer saya tak ada. Suprema saya tak ada stok. Khairi Sahad, 50K saya minat. Call kita sekarang. Siapa yang berminat, call kita sekarang atau WhatsApp dengan salesman ya. Okey, single cab untuk Hilux pun saya ada. Innova pun saya ada dan juga Izora RM20,000 Proton Izora 1.6 auto CPS. Okey, tahun 2010, Cun 2010. RM20,000 kita bagi harga, warna putih cantik lagi ya. Okey, boleh call kita yang nak tanya Izora, nak tanya Innova, nak tanya Hilux pun kita ada. Sorento kita ada, Previ ada, Starex saya tak ada ya. Hokame kita tak ada ya. Azar kita dah jual. Walcochang, ni dia Ford Ranger White Truck. RM63,000 tahun 2015. Okay. Andy Ong, Avanza saya tak ada. Aaron nak Izora, call kita ya, call kita. Ida Kakci, Puan masih ada kereta cash 3K tak? Ada ya, saya masih ada. Untuk stok kereta mampu milik yang bawah RM5,000, RM3,000 saya masih ada stok. Saya masih ada stok. Siapa yang nak beli kereta cash mampu milik bawah RM5,000, kita masih ada stok. Nak mahal sikit ada, kita ada Wira, kita ada Perdana harga RM6,000, RM7,000 pun kita ada ya. Okey, yang minat dengan Previs cepat promotion 24,5
on the road cash. On the road cash. Ada warna hitam. Hitam memang cantik ya. Tak payah nak pening-pening basuh kotor, nampak. Kereta dah ada tinted tapi inspection kena buka lah. Okey, warna hitam 24.5. Nombor pun cantik, nampak 77. Okey. Di Haikal Persona saya ada manual ke auto? Untuk auto kita ada harga RM21,000. Untuk manual RM17,000 ya, betul ke previous paper mahal? Saya rasa okey je, kita dekat sini senang saja dapat spare part ya. So far kereta ni service on that time lah. Kereta-kereta ni semua service ikut time. Kereta pun boleh jalan jauh, sangat selesa. Jangan risau ya. 1816 gitu saja dia pergi. Stable dan sangat konsisten untuk private, okey. Hilux saya ada Mama Takirudin. Saya ada Hilux single cab. Hilux single cab RM50,000 kita bagi. RM50,000 ya. 2011. 2011. Okey, Starex saya tak ada, Suprema saya tak ada stok. Afiq Jetta kita tak ada, kita dah jual. Perdana 959 berapa kak? Okey, nanti kita update acoy. Okey, Honda City saya ada Azlina, kita bagi harga Honda City RM21,000. Honda City RM21,000. Mana tadi Honda City? Okey. Share dulu live saya, share. Share lagi. Okey. Ini dia Honda City 1.5 VTEX 2007 21,000. So siapa blacklist? Kereta-kereta ni boleh masuk kredit ya. Kereta Proton, Pro 2 dan kereta keluaran Japan. Okey, Syarul kembara saya ada, Beza saya tak ada. Grandi saya tak ada, Rina sorry. Huang, Wah Arang, Mitsubishi saya tak ada. Alza saya tak ada. Okey, siapa yang nak saya WhatsApp you all, tinggalkan nombor telefon. Siapa yang nak WhatsApp direct dengan assessment pun boleh ya. Okey, Azia saya tak ada. Ilyas, Izora CPS muka berapa? Okey, kalau blacklist, down payment RM3,000 plus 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 ya. Blacklist saja RM3,000 plus plus plus. Okey, Nisaga FLX RM17,000. Kita bagi kereta baru masuk ni. Panas. RM17,000. 2014. 1.3. Kau lambat lagi ke? Kau lambat lagi juga. Okey, MPV Toyota saya tak ada ya. Velfire saya untuk disewa. My old model. Ni dah tak ada kerja buat rakaman. Okey, Mercedes E280 ada Tuan Mazhar, kita ada stok. WhatsApp dengan salesman. Okey, macam mana gaji saya ni? Gaji RM1,300 boleh ke? Kena grand tour ya. Siapa gaji RM1,300 bawah RM1,500 nak beli kereta kena ada grand tour. Kita buat rakaman, dia pun buat rakaman. Okey, Velfire untuk disewa, siapa nak sewa RM200.5 satu hari. Satu hari RM200.5 weekday ya. Kelisa pun saya ada. Mana pergi kelisa saya? Kelisa saya dah pergi jalan-jalan. Kelisa saya ada tadi hitam silver, kita bagi harga RM11,000. RM11,000 kelisa. Tengok Wira. Asal tak jadi. Oh, nak ambil. Lepas tu aku tengah live lah kau cakap. Bangsat betul budak ni. Tunggulah kejap. Boleh tunjuk tak kereta apa harga 3K? 5K. Okey, kita tengok kereta 5K. Lebih sikit. Biasa kereta-kereta yang bawah 5K ni kita simpan dekat store ya. That's why saya minta siapa yang nak beli cash, WhatsApp terus dengan salesman. Okey, siapa cari Wira tadi? Saya ada Wira 6,000. 1.5 auto SE 2005. 6,000. Okey, bawah harga kereta bawah 5,000. Kita ada stok Proton Iswara. Nampak Proton Iswara.
Harga serendah RM2,300 pun ada. Nampak? Okey. Share dulu live saya hari ni. Share. Siapa nak cari kembara? Saya ada kembara RM11,000. Okey, apa lagi kita ada? Nissan Venet. RM20,000 Nissan Venet 1.5 manual. Harga kita bagi RM20,000 untuk tahun 2008. Okey. Tuan Mazza, setakat ni share lah dengan ikhlas hati. Saya belum dapat lagi kita punya hadiah apa saya nak bagi. Saya tunggu bos top up saya punya hadiah. Baru saya buat promotion. Okey. Okey, ni kereta Chevrolet ni kita bagi harga RM21,000. Tahun 2010. Innova 2.0 manual 2010 kita bagi harga RM26,000, dah turun harga. Dan kita tengok kereta apa lagi. Mana saya punya Kelisa ni? Kelisa. Okey, Kelisa RM11,000. Kelisa di sana. RM11,000 Kelisa. RM2,003. Tahun 2003 RM11,000. SE. Okey, wish saya tak ada Kelisa. Ya Syukri, ni dia. Tahun 2003. Okey, RM11,000. RM11,000. So, siapa cari lagi kembara? Saya ada kembara manual, ada yang ini auto. Yang auto kita bagi RM11,000 2007. Okey. Ya Syukri ni ada ya. RM11,000. Pro 2 Kelisa 1.0 SE auto. RM11,000. Siapa nak lekas WhatsApp kita sekarang, call kita sekarang. Rina Azhar, Chevrolet tadi harga saya bagi RM21,000, Chevrolet Optra. Optra. Okey Tuan Mazan, nanti saya call. Okey, nanti kita WhatsApp dengan you. Rohaida, Myvi saya tak ada, sorry. Apul Era, Kancil mana ada Kancil? Kancil tak ada lagi. Satu lagi yang baru-baru masuk tadi. Set ni baru masuk. Bukan Suzuki. Proton Sevi. RM4,000. Proton Sevi. Bawah RM5,000. Siapa nak? RM2,005. RM4,000 saya bagi harga. RM4,000. Siapa minat? Lekas. Call kita sekarang. 0361882222. Call. Okey. Okey, kejap lagi kita tengok lagi kita punya Preve. Preve saya sedang buat promotion. Okey, yang ni Proton Saga FL 2011. Okey, kita bagi harga RM11,000. Okey, RM11,000. Okey, Muhammad Zarawi. Okey, mana you all yang nak tengok luar dalam kereta enjin semua, boleh terus WhatsApp dengan salesman ya. Because saya tak bawa kunci kereta. Banyak nanti kalau saya nak buka kereta ni. Okey, Honda Accord tadi dah dapat harga kan RM42,000 tahun 2009. Lagi-lagi kita pergi tengok Preve. Bersusun-susun. Kita punya Preve unlimited stock. That's why saya pesan dengan team saya, tolong parking kereta saya di sini. Merata-rata makcik bawang ni nak berjalan. Okey. Udah kenapa pakcik ni slow sangat? Sabar je lah. Ini dia Proton Preve yang saya sedang gembar-gemborkan. Promotion cash. 24.5 on the road. Okey, bukan saja ada color silver. Nombor plate pun berbeza. Dan kita ada kali hitam. Kali hitam ni sangat, ada sebiji saja yang tinggal. 24.5 saya bagi harga. Okey, siapa nak beli cash? Tak ada duit? Nak buat personal loan? Saya boleh uruskan dekat sini ya. Saya ulang lagi sekali. Nak beli cash? Tak ada duit, kita boleh uruskan personal loan you all dekat sini. Okey, siapa yang nak pinjam kredit, Blacklist, Secret, Sitos, AKPK, boleh pinjam loan kredit. Okey, down payment lebih kurang dalam RM3,000 plus. Harga bukan 24.5, harga lain dalam 27 macam itulah. Okey, call kita sekarang. Dapatkan harga yang saya berikan kepada you all hari ini. Okey,
Toyota diesel ke? Ya, betul. Diesel. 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 Syarul Azhar, hai. Selamat petang. Tolong share live saya hari ini. Tolong share. Dah lama saya tak buat live. Dah lama saya tak buat live kan? Mana E280 Tuan Mazas? Mercedes saya, saya tak display dekat sini. Kena WhatsApp dengan salesman sayang. Sebab banyak saya ada stok Mercedes saya. Nampak pelbagai jenis model. Tak muat nak parking, WhatsApp saja dengan salesman. Okay, Nur Hafizi wish saya tak ada Nissan NV200. Saya tak ada Farhan. Sorry. Daos Bae Honda FD, Honda FD 2.0 saya tak ada. Isuzu D-Max pun saya tak ada. Okay, Norwati, sewa Velfire. Ya, yeah, siapa yang nak sewa Velfire? Okay, yang ini saya tak jual ya. Velfire ni saya tak jual. Okay, Velfire ni saya buat sewa saja. Okay, siapa yang nak sewa? Ada kenduri kahwin ke? Nak jalan-jalan ke? Ada event ke? Meeting trip ke? Okay, untuk weekday 200 setengah, weekend 550, deposit 500. Okay, Velfire 7 seater. Okay, saya tak jual, saya buat sewa, sewa ya. Viva nak beli lalu ni. Viva saya tak ada stok sayang, sorry. Sorry, siapa boleh tolong bantu saya share live saya hari ni? Dah lama saya tak live ni. Hari asyik hujan je kan. Makin ramai yang share, insyaAllah saya akan upgrade saya punya hadiah mystery. Jadi you all kena tolong saya share ya. Tolong saya share. Okay, siapa yang tadi yang cari Proton Izora? Saya ada Proton Izora 1.6 CPS. 1.6 auto CPS auto lagi ya. 2010 20,000 saya buka harga 20,000 ya. Okey, ada tak kereta murah-murah? Okey, kereta murah-murah saya ada stok. Bawah 3,000, bawah 5,000 saya ada stok. Tapi saya tak boleh tunjuk sebab saya simpan dekat store. Okey, saya simpan dekat store. Nampak. Okey, kereta Prive pun kita ada. Okey, kereta apa lagi? Kereta apa lagi? FLX. FLX saya ada 17,000 warna putih. Warna putih. Triton. Okey, Nissan Venet. Nissan Venet saya ada dekat sana. 20,000 Nissan Venet. Dan City, FND City saya 21,000 untuk City. Okay. Ni apa? Honda City VTEX. Honda City VTEX. 21,000. Okay. Ni kita punya Saga FLX. 2014. Kita bagi harga 17,000. Okay. Wajah saya ada Mama Alif. Wajah. Wajah tempat tersembunyi. Okay. Wajah saya harga... kita bagi harga murah-murah saja sini. Okey, 11,500 untuk wajah 2008. Okey, siapa yang sedang mencari wajah-wajah? Okey, Z Kenari saya tak ada. Zan saya tak ada Viva ya. Okey, siapa yang nak ada pertanyaan saya tak baca komen. WhatsApp salesman terus ya, WhatsApp salesman terus. Okey, sekarang promotion Prive 24,5 on the road cash. Siapa beli cash, saya terus bagi harga 24,5. Okey, siapa nak masuk loan bank, loan kredit, harga lain ya. Anis Misha, FLX putih tadi 17,000. 17,000. Nazima Honda Accord tadi 42,000. Saga FLX 17,000. Okey. Honda Odyssey saya tak ada, trade in boleh ke? Boleh. Khairul Anwar, siapa yang nak trade in, nak jual saja pun boleh, nak dapat cash pun boleh. Dengan cara sangat mudah, datang ke lokasi kedai kita yang bertempat di Taman Greenwood Gombak belakang Shell, sebaris dengan Speedmart, ataupun WhatsApp saja dengan salesman. Nampak kedai kita color kuning, sebelah kedai color biru ni nampak daripada tepi highway dah boleh nampak ya. Call saya sekarang 03-6188-2222. Kepada yang baru
join kita punya live. Lokasi kedai saya berada di Taman Greenwood Gombak belakang Shell. Okey, boleh sharekan live saya ni. Dah tersedak lah. Boleh sharekan live saya ni ke mana-mana grup yang you all ada. Okey. Siapa yang free boleh datang. Kita buka daripada pukul 9.30 pagi sampai pukul 7 malam. Isnin sampai Sabtu, Ahad 11 sampai pukul 4. Okey, Nur Aira, persona pun saya ada. Nak manual kena auto. Habak mai je, kita ada manual, kita ada auto. Tak usah kalut, ada 2 biji. Nak hitam, nak putih, semua ada sini. Okey, semua kita campur, carca marba. Nak putih, ada putih, kita bagi RM17,000. Okey, nak auto, kita bagi harga RM21,000. Nampak tu? Okey, Ford Fiesta saya tak ada, sorry. Myvi saya tak ada stok. Okey, Syam-Syam, anda nak harga seminggu, call kita dekat office cari saya ya. 6188-2222 Nana. Okey, Saga Velex, Anis Misha RM17,000, sis bagi RM17,000. Okey, Proton Saga FLX RM2,014. RM17,000. Okey, Honda Stream iCarudin saya tak ada, sorry. Cairo Anwar nak train boleh. Call saja kita dekat office ya. Telstar 3 saya tak ada. Syah. Saya tak ada. Jimar Vio saya tak ada, sorry. RM3,000 deposit apa je lepas. RM3,000 you boleh dapat. You boleh list ke? Kalau you tak boleh list boleh dapat private. Okey. Kalau anda blacklist pun anda boleh guna deposit RM3,000 untuk preve. Okey. Johan review Triton ke? Triton saya ada, yang itu tak ready lagi. Saya belum buat apa-apa lagi. Yang dah ready kita simpan store. Okey, siapa berminat dengan yang dah ready? RM17,000 Redstone 2007. Okey. Nissan Tena saya tak ada. Okey, ni kita ada Santa Fe. Harga kita bagi RM20,000. Nampak baru masuk 2007. Pun baru masuk. Nampak sentiasa baru masuk. Baru masuk kereta-kereta ni ya. Call kita dekat office. Sabtu pun saya buka. Masih Maserati dekat London. Ada Silepi London. Ni pantun ke apa ni? Alza saya tak ada tempat. Judy Rose, lokasi kita belakang Shell Taman Greenwood Gombak ya. Taman Greenwood Gombak. Boleh waste kita saja, waste saja ataupun WhatsApp lagi senang, saya terus send location. Okey, siapa yang cari 4x4, saya ada Ford Ranger White Truck 2015 harga RM63,000, dah turun ni, dah turun. Dan kita ada Triton 2016 RM72,000. Okey. Suzuki Swift kita dah jual. Fauzi Bendaun nak tengok harga kereta RM4,000, boleh WhatsApp dengan salesman saja ya. Wawa Kasih Avanza kita dah jual. Volkswagen saya tak ada. Mana tempat tu? Kanis Hantu. Lokasi Taman Greenwood Gombak. Kedai kita color yellow ya. Tepi highway. Okey, kita ada High Edge. 97. Kita bagi harga RM19,000. Siapa yang sedang cari High Edge, yang nak buat bas sekolah, nak buat bas persiaran ke, event persiaran ke, van sewa ke. Tahun 97 kita bagi harga RM19,000. Okey. Siapa berminat boleh call kita sekarang 0361882222. Dan kereta yang baru masuk tadi Santa Fe tahun 2007 RM20,000 kita bagi harga. After that kita ada lagi baru ni kereta Naza Sorento. Okey, 2011 kita bagi RM15,000. Okey, siapa yang ada bajet-bajet kereta mana yang saya tak baca, mungkin kereta tu tak ada ataupun saya terlepas pandang, boleh call kita dekat office 0361882222. Okey, boleh sharekan live saya ni ke grup-grup yang ada. Okey. Dan kita ada Saga FLX pun saya ada. Saya ada Preve, kita ada Wajah, kita ada kereta apa tadi, Izora, kita ada Hilux, dan ada-ada lagi yang dekat store pun ada lagi. So mana yang berminat, boleh WhatsApp dengan salesman ya. Saya tak cukup space nak parking tempat. Saya tunjuk Preve ni hari ni, confirm hari ni naik. Hari ni ke beli nombor? Hari ni lah kot. Suka akak lah nak beli hari apa kan. Janji nombor.
Hari ni nombor. Okay. Okay, mana yang belum pernah datang sini boleh sharekan location. Boleh share location pak. Boleh sharekan live. Kita buka 9 pagi sampai pukul 7 malam. Isnin sampai Sabtu boleh datang. Okay, hari Ahad pun kita buka. Siapa nak datang hari Sabtu boleh call assessment kita ya. Volkswagen saya tak ada. Bajet 13K kita apa ada. Baru 11,000. Okay. Kalau masuk ni. Okay. Kita sambung lagi besok dengan kereta yang lain. Siapa yang nak tinggalkan nombor telefon, boleh tinggalkan nombor telefon. Sekejap lagi sis boleh call you all. Okay, mana yang nak tanya harga, nak confirm dokumen apa diperlukan, mana yang nak buat personal loan, nak buat kredit, nak buat bank, boleh call kita dekat office ataupun boleh cari terus dengan assessment. Kita sambung lagi besok live kita dengan kereta yang lebih murah dengan harga mampu milik. Assalamualaikum, bye-bye.